Peperangan Badar berlaku pada tahun kedua daripada hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tepatnya di bulan Ramadan 17 Ramadan. Peperangan itu adalah peperangan pertama yang terjadi dan dihadiri oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam setelah turun keizinan dan kefarduan berjihad dari Allah Subhanahu wa taala. maka peperangan pertama adalah peperangan Badar. Peperangan Badar ini diberi nama peperangan Badar disebabkan oleh kerana e, berlakunya peperangan itu di satu daerah, satu kawasan yang di situ ada perigi namanya Perigi Badar. Dan itu e, lebih hampir dengan kota Madinah Al Munawwarah. Yang ingin kita bahaskan pada hari ini adalah uh, tidak bercerita bagaimana peperangan itu berlaku tetapi ingin mengambil sebahagian daripada beberapa aspek yang kita akan kupas pada setiap aspeknya uh, hikmah dan pengajaran untuk menjadi tambahan maklumat bagi kita dan juga bagaimana Islam ini uh, dengan undang-undangnya dengan kanunnya mengatur setiap tindakan umat Islam. Uh, berlakunya peperangan Badar ini disebabkan oleh kerana berpunca daripada talabul hukuk, yakni menuntut hak. Yang saya maksudkan menuntut hak di sini adalah menuntut hak harta orang Islam yang diambil dan dirampas oleh kaum musyrikin. Memang pada ketika itu tidak semua harta kaum muslimin yang diambil oleh kaum musyrikin karena tidak semua kaum muslimin yang berhijrah ke Madinah mempunyai harta yang banyak ramai daripada mereka daripada golongan fakir miskin namun sebahagian daripada mereka ada yang memiliki harta yang ditinggalkan di Mekah ketika berhijrah ke Madinah Namun harta mereka diambil dan juga dirampas oleh kaum musyrikin dan uh, tidak boleh dikembalikan atau diserahkan kepada tuan empunya harta. Maka oleh kerana individu-individu tersebut tidak mampu menuntut harta mereka dengan kapasiti sebagai individu, maka diperlukan satu kekuatan untuk menuntut hak agar supaya tiada sesiapa yang berbuat sesuka hati agar tiada sesiapa yang nak tunjuk kekuatan dan zalim kepada orang yang lemah hakikatnya penuntutan atau tuntutan hak pada harta di sini bukan semata-mata karena harta tetapi ingin menghakis kekuatan zalim yang dengan kekuatan itu merampas harta monodai marwah menyakiti kepada orang dengan kekuatan orang-orang yang zalim yang dengan kekuatan itu ia boleh berbuat zalim kekuatan itulah yang mesti untuk dipatahkan agar supaya kezaliman itu tidak merebak ke mana-mana itulah yang dilakukan oleh baginda Rasulullah bersama dengan kaum muslimin ingin menuntut hak harta kaum muslimin yang dirampas oleh kaum musyrikin secara kolektif, secara berkelompok, secara berkekuatan semata-mata untuk nak menunjukkan kekuatan, semata-mata untuk menuntut hak dan tidak dipermainkan oleh mana-mana kuasa yang menggunakan kuasanya merampas hak orang lain, harta orang lain atau zalim kepada orang lain. Disitulah baginda Rasulullah menyusun kekuatan. Kekuatan itu pada dasarnya bukan ingin untuk berperang, tetapi nak menunjukkan adanya kekuatan dan juga ingin menuntut apa yang menjadi hak kepada kaum muslimin yang dirampas hartanya dan mereka tidak mengganggu harta kaum muslimin. Di dalam sejarah Islam atau dalam sirah Nabi Muhammad SAW, berlaku satu peristiwa saat Nabi belum lagi diangkat menjadi Nabi. Satu peristiwa namanya Hilful Fudul. Hilful Fudul ini satu agensi, satu departemen atau satu kelompok yang ditubuhkan untuk membela orang-orang yang dizalimi. Menuntut hak orang-orang Uh, atau membela hak orang-orang Dizalimi yang Terdapat orang-orang zalim Yang mengambil hak mereka Hak orang-orang susah Hal ini ditubuhkan Dan dinamakan Hilful fudhul dan baginda ada Di dalamnya Sebabnya adalah satu orang dari Badui datang ke bandar Ke Mekah untuk menjual onta Lalu ontanya dibeli oleh seorang Bernama uh, Al-As bin Wa'il. saya ingat Lalu kemudian As bin Wa'il tak bagi duit uh, atas pembelian onta tadi. Tuhan punya onta tuntut mana uangnya. As bin Wa'il tak bagi dan mengancam kepada badui tadi. Kalau menuntut harta pembelian onta akan ditangkap, akan diseksa, akan nak tunjuk kekuatan As bin Wa'il seorang yang apa, memiliki pengaruh dan ada jawatan di Mekah. Uh, nak tunjuk kekuatannya. Maka dalam hal ini Badui tadi berteriak ke sana kemari menuntut minta tolong kepada orang agar supaya ditolong tak ada sesiapa yang berani untuk bercakap dengan Al-As bin Wa'il. Sehingga Badui tadi menjadi hampa dalam keadaan haknya dirampas dan tidak diberikan uh, pulangan daripada pembelian onta tadi. Daripada peristiwa ini terbentuklah satu hilful fudul. Yakni satu kelompok, satu agensi untuk menuntut bela orang-orang yang dizalimi oleh orang zalim. Dengan demikian walaupun pada ketika itu tidak lagi belum lagi nabi diangkat menjadi nabi, namun secara fitrah dan sifat semula jadi manusia menolak kepada kezaliman dan membela kepada orang-orang yang dizalimi. Tak kira beragama apapun juga karena adil itu adalah sesuai dengan fitrah. Zalim bertentangan dengan fitrah. Oleh kerana hal yang sedemikian itu perkara yang menjadi kewajaran bahkan ianya fitrah maka berhaklah juga kaum muslimin pada waktu itu menyusun kekuatan untuk mengambil balik hak mereka yang dirampas oleh kaum musyrikin itulah uh, faktor sebab uh, berlakunya peperangan badar Allah Subhanahu wa taala menggambarkan akan kisah ini dan Allah Subhanahu wa taala uh, mendidik kepada umat ini khususnya kepada mereka yang terlibat dalam peperangan Badar. Katanya dalam Al-Qur'anul Al Karim dalam Al-Qur'anul Al Karim surah Al-Anfal ayat yang ketujuh. 7 Wa idza a'idukum wa idza a'idukumullahu ihdat annaha lakum وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُوا لَكُمْ وَيُرِيدُ اللَّهُ أَنْ يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَيَقَطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ Ketika Allah menjanjikan untuk engkau, untuk, kau, untuk kamu semua, yakni kaum muslimin, salah satu daripada dua perkara, dua kelompok, yang salah satu daripada kedua-duanya akan menjadi milik kaum muslimin. Apakah dua perkara itu antara berjaya menuntut balik harta mereka atau berlaku peperangan dan meraih kemenangan? Kemudian dan kamu wahai kaum muslimin hmm. lebih cenderung untuk tidak berperang lebih cenderung untuk dapat balik uh, harta yang dirampas oleh kaum mus musyrikin itu keinginan kaum musyrikin tak nak berperang keluar tujuannya ingin menuntut harta saja tak nak berperang bukan itu tujuannya. Wa yuridulillahu an yuhukal haka akan tetapi Allah ingin menzahirkan yang hak ingin menzahirkan yang benar. Bega dengan kalimatnya ketentuannya perintahnya dan akan mengalahkan atau memutuskan kekuatan kaum kafirin. Kaum muslimin keluar untuk menuntut harta. Allah menginginkan untuk berlaku perang. So, di mana relevannya daripada kedua-dua ini? Bukankah agama Islam ini agama damai? Bukankah agama ini adalah agama yang tak mahu membunuh bukankah agama ini namanya agama Islam assalam ingin selamat pada semua lalu kenapa Allah berkehendak dalam hal ini berlakunya peperangan bukan seperti diinginkan oleh kaum muslimin hanya untuk mendapatkan harta dan tidak berlaku peperangan ya pastinya ada hikmah yang besar penonton dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala Kaum muslimin ketika keluar dengan 313 orang lebih kurang bertujuan ingin mengambil balik harta mereka. Yang harta itu ingin diambil daripada kafilah yang dibawa oleh Abu Sufyan daripada perniagaan daripada perjalanan berniaga masa nak balik ingin diskat satu jalan diambil harta. Harta itu adalah harta daripada hasil kaum muslimin punya harta di Mekah. Lepas tu mereka akan dilepaskan dan tanpa ada peperangan. Itu tujuan asal. Abu Sufyan sedar kalau kaum muslimin sedang keluar untuk meng mengambil balik atau ikut ke bahasa mereka ingin merampas kafilah yang dibawa oleh Abu Sufyan. Maka Abu Sufyan hantarkan surat ke Mekah memberitahukan kepada penduduk Mekah kalau kafilahnya sedang akan disekat oleh kaum muslimin maka keluarlah kaum musyrikin lebih kurang dengan seribu tentera, 900 lebih untuk menghadang kaum muslimin daripada menyekat kafilah yang dibawa oleh Abu Sufyan Abu Sufyan mengambil uh, laluan selain daripada laluan yang di situ kaum muslimin sedang menunggu kafilah itu yang dengan laluan baru Abu Sufyan selamat daripada sekatan kaum muslimin. Dengan demikian, selamatlah kafilah dan harta benda yang dibawa oleh Abu Sufyan daripada dijumpai oleh kaum al-muslimin. Dengan demikian, selesailah Abu Sufyan dan hartanya selamat dan kaum muslimin pun tak jumpa dengan kafilah Abu Sufyan. Hanya sekarang perasaan yang kedua adalah tentera kaum musyrikin yang sudah keluar daripada Mekah enggan untuk kembali ke Mekah setelah sedar, setelah tahu kalau kafilah yang dibawa oleh Abu Sufyan sudah selamat daripada sekatan kaum muslimin, namun kaum musyrikin masih terus meneruskan perjalanan untuk berhadapan dengan kaum muslimin, berperang dengan kaum muslimin. Kali ini motifnya bukan lagi ingin menyelamatkan kafilah yang dibawa oleh Abu Sufyan, akan tetapi motifnya adalah permulaan peperangan yang dimulai oleh kaum musyrikin maka di saat kekuatan batil mencabar kepada al-haq di sini al-haq tidak boleh mundur berhadapan dengan yang batil wa yuridullahu an yuhaqqal haqqi bi Allah ingin menegakkan yang benar dengan kalimatnya karena mereka ingin mem memerangi kaum muslimin dengan kebatilannya ingin membunuh kaum muslimin dengan kebatilannya dengan kekufurannya maka dalam hal ini dilawan dan juga berlakulah peperangan Badar. Jadi kronologi cerita peperangan Badar ini hendaklah dilihat daripada banyak aspek supaya tidak dilihat kenapa kaum muslimin nak ambil harta kaum musyrikin. Bukan harta kaum musyrikin, harta mereka sendiri dirampas oleh kaum al-musyrikin. Tarbiyah yang kedua yang perlu diambil daripada ayat ini adalah saat kaum muslimin cenderung untuk mengambil harta uh, hak mereka Allah Subhanahu wa taala berkehendak yang lebih tinggi lebih mulia daripada harta itu sendiri yaitu taat kepada perintah Allah meraih kemenangan dalam peperangan Badar dan juga menghakis kekuatan kaum musyrikin untuk tidak bergantung kepada kekuatan berbuat zalim kepada orang-orang yang lemah Menonton dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini bagian pertama daripada berlakunya peperangan Badar, daripada motifnya kenapa berlaku peperangan Badar.